tahun mungkin. Saya belum sim, nak kau rasa ni ada mak tertib nombian. Tapi tempe Thai sebut steel lah nah, nombor Thai. Eh, mana ni? Tapi mien tu mana ni? Tapi ban tu ban je, ban tu kau mien mana kau? Mien mah. Dan ini mui lagi, jen cakap terus rap pom lagi mui cakap. Oh. Mien, terus cakap cium dulu macam ni.